ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اشهد ان لا اله الا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين amma ba'd ba Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Amin alamin Yang saya hormati tuan pengusi tuan imam seluruh kepimpinan jabatan kuasa muslimin dan muslimat Hadirin dan hadirat yang dirahmati lagi dikasih Allah Subhanahu wa taala. Oh, muslimat sebelah sini ya. Saya ingat tadi surau ni tak ada muslimat. Ya, muslimat sebelah sini. Dulu saya datang 10 tahun lepas tu. Kecil lagi surau. Jadi alhamdulillah sekarang ni dah luar, dah besar Tonton muslimin dan muslimat Pertamanya Mailah sama-sama kita merafakkan Kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala <tuh> Kerana masih lagi memilih kita Memberi peluang kepada kita <tuh> Sehinggalah kita dapat berada di dalam malam yang ke-20 di dalam bulan Ramadan ini dan kita telah pun selesai menunaikan ibadat puasa kita 19 hari dan malam ni merupakan malam yang ke-20 dan boleh dikatakan kita akan masuk pada fasal yang terakhir itu esok kita akan masuk pada fasal yang terakhir kalaulah kita gaya seperti mana yang di tetapkan di dalam takwim rumah kita tu bermakna malam ni sudah masuk malam yang ke-10 terakhir bakal kita tengok tahun ni takwim puasa kita kita puasa 29 hari kita puasa 29 hari tapi bergantung kepada tengok anak bulan pula lah malam yang ke-29 tu tapi kalau tengok pada takwim kita malam malam ni termasuklah malam yang 10 malam yang terakhir yang kita akan berada di dalam bulan Ramadan pada tahun ini dan sudah semestinya apabila kita sebut 10 malam yang terakhir para salafus soleh para-para orang-orang yang sebelum daripada kita para-para ulama, para-para sahabat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka tidak akan lepaskan peluang. Kerana di dalam 10 malam yang terakhir itu ada satu malam yang dijanjikan oleh Nabi dan juga yang dijanjikan oleh Allah dan Rasul. Itu malam al qadab Maka pada malam ini kita dah malam ni kita dah masuk malam yang ke-20 kita dah pecut sampai dua puluh malam maka janganlah kita lepaskan peluang untuk sepuluh malam terakhir lagi untuk kita istiqamah mudah-mudahan kita mendapat malam yang dijanjikan malam yang lebih baik daripada seribu bulan tuan-tuan muslimin dan juga muslimat bagaimana siapakah yang akan mendapat yang disebut sebagai malam Al-Qadar ini iaitu orang-orang yang Nabi SAW sebut ijtanibul sab'al mubiqat jauhilah kamu daripada tujuh perkara tujuh perkara yang membinasakan ini tujuh perkara dosa besar maka para sahabat bertanya ya Rasulullah apakah itu tujuh perkara yang disebut sebagai dosa besar ما كان النبي صلى الله عليه وسلم رسبد السحر وقتل النفل التي حرم الله إلا بالحق وأكل المال اليتيم وأكل الربا وتولى وتولي يوما زحفا وكشف المحسنات الغافلات المؤمنات. kata nabi yang pertama sekali adalah sihir. Yang kedua adalah membunuh jiwa yang tidak dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga adalah memakan harta anak yatim, yang keempat adalah makan riba. Yang kelima iaitu lari daripada medan perang, yang keenam adalah yang ketujuh adalah menuduh wanita mukminat yang baik-baik menuduh mengatakan dia ini berzina. Tonton muslimin dan juga muslimah. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada kita tentang tujuh perkara yang disebut sebagai dosa besar. Dosa yang pertama yang Nabi sebut orang yang terlibat dengan benda ni dia tidak akan mendapat rahmat daripada Allah dan keberkatan jauh daripada dia. Walaupun dia berada di dalam bulan Ramadan, bulan yang Allah Taala turunkan rahmat, bulan yang Allah Taala berikan keberkatan, yang pertama yang kita nak sebut, saya akan sebut beberapa perkara. Yang pertama adalah orang yang terlibat dengan sihir. Yang kedua, itu orang yang berzina. Yang ketiga adalah orang yang makan harta anak yatim. Dan sihir ini tuan-tuan antara yang Allah Ta'ala sebut Asyirku la zulmul azim Syirik ya, Ataupun sihir ataupun syirik Yang pertama tadi syirik Yang kedua sihir Ia termasuk di kalangan dosa-dosa yang paling besar Sehingga Allah Ta'ala sebut Inna Allah la yag inna Allah la yifiru an yushrakabi Wa ma maduna thalika lima yasha' Sesungguhnya Allah Ta'ala Allah Ta'ala tidak akan mengampun Dosa orang yang melakukan syirik kepada Allah Dan Allah Ta'ala akan mengampun segala dosa Bagi sesiapa yang Allah Ta'ala kendak Dan di antara riwayat lain Imam Abu Daud masukkan dua perkara Daripada tujuh tadi ditambah lagi dua Jadi sembilan Iaitu yang ke sembilan Yang ke lapan adalah Seorang yang derhaka kepada ibu dan ayahnya dan juga yang kesembilan adalah orang yang menghalalkan benda yang haram dilakukan di tanah haram. Maka malam ni kita ambil peluang. Kita berada di dalam bulan Ramadan, apatah lagi kita berada pada 10 malam yang terakhir, semua kita ni nak dapat, kita bercita-cita, kita nak. Kita tergulung di kalangan mereka, seperti mana imam kita doa tadi, warzuqna dan rezekikanlah kami, Ya Allah, Lailatul Qadar. Rezekikan kepada kami ya Allah malam al-Qadar. Dan orang yang terlibat dengan perkara-perkara kita sebut tadi, maka mereka ini akan dijauhkan eh, oleh Allah Subhanahu wa taala tidak akan mendapat rahmat dan juga pengampunan daripada Allah taala sekiranya mereka masih lagi melakukan perkara semikian rupa. Jadi tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasihi Allah taala. Maka kita berada 10 malam yang terakhir. Kita dah nak keluar daripada Ramadan dan kita nak tergolong di kalangan doa orang yang termasuk di dalam doa Jibril alaihi salam. Itu orang yang diberikan Ramadan kepada dia, dia masuk ke dalam Ramadan dalam keadaan berdosa tetapi dia keluar daripada Ramadan dalam keadaan dosa dia diampunkan oleh Allah Taala. Syukur Kukugi rugi orang yang Allah Ta'ala berikan Ramadan kepada dia tetapi dia tak dapat pengampunan daripada Allah Ta'ala sebab itu tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasih Allah Ta'ala maka kita ambil peluang kita berada pada 10 malam yang terakhir yang pertama sekali amalan yang boleh kita lakukan perbanyakkan taubat kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kita menunaikan solat sunat taubat kita bertaubat kepada Allah Ta'ala kita minta Allah Ta'ala ampunkan dosa kita kerana dosa kita banyak tu kan saya so, ingat satu satu tulisan seorang ayah dan juga anak berjalan berjalan-jalan di tepi pantai dalam keadaan yang gelap Ayah dia bertanya, wahai anak. Cuba kamu tengok bintang di langit. Maka anak dia pun tengok. Ayah dia tanya, wahai anak. Kamu tahu tak? Kamu Dia tanya anak dia. Banyak tak bintang-bintang di langit? Kata anak dia banyak. Dia tanya, wahai anakku. Apakah apa yang lebih banyak daripada bintang-bintang di langit? Maka kata anak dia, apakah wahai ayah? Kata ayah dia, pasir-pasir di pantai. Wahai anakku, tahu tak kamu apakah yang lebih banyak daripada pasir-pasir yang kita pijak di pantai ini? Kata anak dia, apakah wahai ayah? Kata ayah, ayah dia, dosa-dosa ayahmu ini. Maksudnya tuan-tuan, dosa kita ni banyak. Saya banyak dosa. Apa tak lagi kita ni tuan-tuan? Saya ni lagi lah banyak bercakap, banyaklah dosanya. Sebab itu kita ambil peluang kita berada dalam kesempatan ini kesempatan yang Allah Ta'ala fasal yang terakhir Allah Ta'ala akan bebaskan kita daripada api neraka ada orang dia mampu bangun malam dia boleh solat malam ada orang dia tak mampu macam mana orang yang tak mampu nak bangun solat malam satu hadis Nabi SAW Wasallam tuan ingat baik-baik amalan ini okay. ingat baik-baik tapi kalau boleh bangunlah. Okay. tapi kalau hari yang kita rasa penat sangat tak mampu nak bangun Tengah satu hari Nabi sedang bersembang dengan para sahabat riwayat Anas bin Malik hadis daripada Ibnu Majah. Kata Nabi sekejap lagi akan masuk seorang lelaki dari kalangan ahli syurga. Lepas Nabi kata begitu ada seorang lelaki-lelaki masuk dalam keadaan di, di tangan dia pegang selipar dan juga janggut dia masih lagi dibasahi dengan air-air wudu. Maka sahabat tengok. Siapa dia ni? Tak pernah tengok. Maka hari kedua pula. Kata Nabi sekejap lagi akan masuk, akan datang pula kepada, akan masuk ke tempat kita ni seorang lelaki dari kalangan ahli syurga. Sahabat tengok tuan-tuan rupanya orang semalam lagi. Hari ketiga pun begitu, Nabi kata akan masuk ke tempat kita sekejap lagi seorang lelaki dari kalangan ahli syurga. Ketika mana dia masuk, sahabat tengok orang yang Nabi sebut semalam dan juga dua malam lepas. Kata sahabat siapa orang ni? Apa istimewa dia ni? Kami tak dengar, tak kenal dia. Dia bukan seorang yang besar. Bukan seorang yang masyur. Seperti mana Abu Bakar, ke Omar, ke Osman, ke Ali, ke tidak. Orang biasa. Sahabat pun tidak kenal dia. Maka salah seorang daripada sahabat itu Amr bin Aus, Abdullah bin Amr, dia kata aku nak cari, nak tahu apakah amalan yang dia buat. Sehingga Nabi kata dia ni salah seorang daripada ahli syurga. Maka dia pun, Abdullah bin Amru datang pergi jumpa dengan laki-laki tadi. Dia kata, wahai sedara, boleh tak saya nak tumpang tidur rumah sedara? Maksudnya nak tumpang tidur tu nak tengok. Apa amalan orang ni buat sehingga Nabi kata dia ni ahli syurga. Maka dia kata boleh. Kata Abdullah aku nak tidur rumah kamu sebab aku ni ada tak kena dengan ayah aku. Aku berkelahi, aku bergaduh dengan ayah aku, dia buat cerita lah. Padahal dia nak tengok, dia nak intip dia ni. Apakah rahsia yang Nabi sebut dia ni ahli syurga? Maka dia pun tumpang tidur rumah sahabat tadi, rumah laki-laki tadi selama tiga hari, tiga malam. Malam pertama dia tengok apa amalan orang ni nak buat. Tengok pukul dua pagi masih tidur dia sedar pukul 3 pagi masih tidur pukul 4 pukul 5 dekat nak subuh baru dia bangkit solat sunat 2 rakaat dia pergi semayang subuh malam kedua pun begitu malam ketiga pun begitu tak bangun semayang malam kata Abdullah bin Amru apa hebat sangat dia ni nak dibandingkan dengan aku kata Abdullah hampir aku nak memperlekehkan dia tapi apa ke amalan dia kata Abdullah ketika mana menceritakan dalam hadis ini dia kata apa dia kata tetapi laki-laki ini hebatnya dia Setiap kali dia sedar di waktu malam Dia sedar tengah-tengah malam Dia akan berkata La ilaha illallah wahdahu la syarika lah Lahul mul walahul hamd Yuhyi wa yumis wa wa ala kulli syai'in qadir Subhanallah Alhamdulillah Allahu Akbar Kemudian dia tidur Dia sedar pula Dia kata zikir tadi Kemudian dia tidur Malam pertama pun begitu, malam kedua pun begitu, malam ketiga pun begitu. Dan juga ada lelaki ni kata Abdullah bin Amru, aku duduk tiga hari rumah dia aku tak pernah dengar. Dia bercakap pasal orang lain. Dia tak pernah dengar dia cerita pasal orang tu, dia tak pernah dengar dia cerita pasal orang ni. Tak, tak ada, tak ada. Maka itu tuan-tuan yang dirahmati lagi dikasih Allah subhanahu wa ta'ala di antara amalan yang kita boleh beramal sepanjang kita berada di dalam bulan Ramadan ataupun kita keluar daripada Ramadan nanti tuan kan kalau kan orang dulu dia cari tanda nak beramal, nak bangun solat malam dia tengok dulu eh ni ada tanda apa ni ada pokok kelapa, pokok nyong sujuk ke air dalam telaga ni penuh melimpah ke eh orang, zaman dulu And, kalau kita hari ni tuan-tuan tak payah main tembok-tembok gitu dah 10 malam terakhir ni yang Nabi sebut dia berada pada 10 malam terakhir kita buatlah, kita beramalah dengan 10 malam terakhir apa yang kita nak minta? yang pertama sekali tuan-tuan minta Allah Ta'ala ampunkan dosa kita kita minta banyak-banyak ya Allah, ampunlah dosa aku ni ya Allah. Aku ni banyak dosa ya Allah. Kalau engkau tak ampun dosa aku ni ya Allah, susahlah aku nanti ya Allah. Bagaimana aku nak balik kepada-Mu ya Allah dalam keadaan aku masih ada lagi dosa. Ya Allah, jangan kau keluarkan aku daripada Ramadan tanpa engkau mengampunkan dosa aku ya Allah. Yang kedua minta rahmat, kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang ketiga minta keberkatan hidup daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang dia nak minta kaya aja. Zaman dulu kalau jumpa malam Lailatul Qadar orang tanya nak minta apa? Nak minta kaya. Nabi suruh kita doa um, apa? Allahumma innaka 'afuwn karimun tuhibbu afwa fa'fu anni. Ya. Zaman dulu dia minta kalau aku jumpa ni aku nak minta kaya. Itu ada tu cerita satu kisah tu. Dia mari jumpa Tok Guru, dia kata Tok Guru macam mana saya nak kaya? Tok Guru kata kamu duduk dah 10 malam terakhir Ramadan, kamu pergi cari Laylatul Qadar. Nampak tanda-tanda, kalau kamu jumpa, minta kaya. Tuan-tuan, dia pergi masjid malam-malam, orang dah tutup lampu belaku, dia pergi duduk, tunggu di tiang masjid. Hari pertama tak ada, malam kedua tak ada, malam ketiga kebetulan. Babu jual roti singgah semayang malam tak semayang lagi show sure tadi sehingga masjid nak semayang malam tuan-tuan kawan tadi pun angkat tagbi bangun nak semayang dia tengok iya lah ni lelah tu ni nampak macam gelap elok lelah tu dia berlari pergi pegang peluk kawan tadi dia kata aku nak kaya babu kata kaya dah habis ada kacang je ada kacang merah <laughs> <laughs> Itu cerita tok tok Guru cerita dulu Maksudnya tuan-tuan Bukan kita cari benda tersebut Yang kita minta daripada Allah Ta'ala Pengampunan daripada Allah Ta'ala Tuan-tuan kita berada 10 malam terakhir Berusaha lah Bersungguh-sungguh lah Termasuk dengan saya sendiri Pesanan ini Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita Mengampunkan dosa kita Yang paling penting sekali Allah Ta'ala terima amal ibadah kita Sepanjang kita berada di Di dalam bulan Ramadan ini jadi tuan-tuan saya rasa sekadar terlalu pada malam ini Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati dan juga mengampunkan dosa kita Tuan-tuan saya letak tabung untuk Mahak Al-Munir Iaitu Mahak Tafih kami Dan kami hantar Baru ini kami hantar tujuh orang pelajar ke Pakistan dan, Jadi perlu sedikit pembiayaan untuk mereka Jadi tuan-tuan sudi masuklah sumbangan niat mudah-mudahan malam ini merupakan malam yang lebih baik daripada kita, yang Allah Taala berikan kepada kita. Mudah-mudahan Allah Taala murahkan rezeki tuan-tuan. Siru'an al barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh.